Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari. Hari ini 15 Disember 2022. Nama siapa Kak? Semah. Semah. Dari mana Puan Semah? Dari Jelai Gemas. Pokok Jelai Gemas. Jelai Gemas. Jelai Gemas. Apa? Ini siapa ni? Anak Girlfriend. Girlfriend anak. Nama siapa? Hazlin. Hazlin. Apa hajat kemari? Nak rawat siapa? Kak nak? anak Kak. hanya kaki sakit. Kaki sakit. Ya. Lagi? Batuk tak berhenti. Batuk tak berhenti macam adik tu. Lagi? Badannya lengang-lengang. Lengar-lengar, bisa-bisa. Habis. Okey lagi? Kadang kepala sakit. Macam cucuk-cucuk. Ni nama-nama mengah-mengah ni kenapa? Batuk. Batuk. Ya, tak ada suara dah. Jangan beli sirap lah. Jodoh lah. Tak lah. Okey lagi? Aduh. Suatu tengok apa yang apa sebenarnya. Okey. Akak datang tadi pukul apa? 12 hari tu. 12 Kau dah pukul apa Kak? 3. Lama kan? Semua nak jumpa Tabib Adam. Alasan hajat. Jadi kena sabar lah. Lepas satu nak rawat orang masuk YouTube. Abang tahu tak kita masuk YouTube ni? Tahu. Ikhlas ya? Nanti balik, nanti ada anak lain along ke angah ke apa, suruh padam, saya tak padam tau, saya tak layan semua ni. Pasal apa, ya tuan diri dah ikhlas tol. Dah simple. Kena malu lah orang tengok lah, nanti kena sihir lah. Tak masuk YouTube pun kena sihir lah. Apa beza dia? Okey, bagi pandangan saya, akak ni sebaik-baiknya belajar. Berapa lama dah akak sakit? Lama dah. Lama berapa tahun Kak? Ya, sejak anak saya kahwin ya. Sejak anak kahwin, anak yang sulung ke? Anak yang kakak dulu. Lepas tu beranak kan alung tu. Okey, berapa tahun dah? Dah banyak tahun dah. Banyak tahun tu berapa banyak? Belasan tahun. Belasan tahun lah. Dengar Kak, belasan tahun sakit. Cakap lah lebih kuat kan? Jadi obatnya apa? Berilmu, belajar. Belasan tahun. Saya bukan nak mengaibkan akak ke malukan akak, tidak. Akak berubat sana sini betul. Baik sakit betul. Belasan tahun berapa ribu duit habis Kak? Tak terkira betul. Sini saya nasihatkan akak belajar. Contohlah RM625 untuk perempuan. Kalau lelaki RM690. Saya masuk kita buat rawatan, buang saka, buang sihir dalam rumah, luar rumah. Macam akak ni ada kilang, ada office, kena bagi tahu Kak, kita buat tu semua, kita bersihkan. Itu free. Bukan cakap ada kilang je besar lagi bayar, tak ada. Free. Mana dapat Kak? Jadi bila akak ada ilmu ni contoh iklan siap. Bila akak ada ilmu sendiri, boleh pagar kilang sendiri, boleh pagar rumah sendiri, office sendiri, rumah sendiri. Untung ke tidak? Kalau suruh saya kena bayar kilang RM1,000. Ingat-ingat murah. Kilang besar untung juta-juta, bayar RM1,000 takut. Tapi kalau akak belajar boleh buat sendiri, nampak tak? Saya bukan along, saya nak tolong. Kalau saya nak jadi along, saya tak suruh belajar. Sakit mai. Betul. Kena ambil cuti, betul? Masa terbuang, duit terbuang, belajar sekali, pum. Tibai dia balik. Dia kat betul. Kita bukan sihir dia, kita kasih balik hak dia. Betul tak Kak? Contoh, saya ambil inilah, saya lempar Kak. Tapi ini bukan saya punya, ambil balik. Ada kita sihir dia? Tak, kita kasih balik hak dia. Dia ada rasa. Apa kita rasa selama belasan tahun? Belajar. Yang macam tadi, akak dah pergi berrata-rata dah perawat. Ada dia ajar ilmu daripada akak? Dia mau orang dia mau wangs. Saya bukan nak wang, saya nak kasih kamu ilmu. Tapi kalau kamu tidak mau belajar, saya tak ada buat apa, terpulanglah. Lepas baik ni, besok lusa sakit lagi, pergi sana, baik lagi, sakit lagi, pergi sana. Akak pusing tawah satu Malaysia Kak. Sama je cerita dia. Tapi bila akak ada ilmu, insya-Allah dia tak boleh tembus sihir akak. Ilmu ni hanya berzikir 5 minggu dalam hati di mana-mana akak berada. 4 surah Muqaddam, 1 surah Al-Quran. Zikir dalam hati. Ini bukan hafal hafal jadi tafiz, dah jadi ruqyah. Kita suruh zikir saja. Lepas zikir tamat, habis dah. Biar ada kena buku dengan ruas. Terpulanglah. Ini saya cuma bagi pandangan, cadangan, kebaikan adalah
ibarat orang tua cakap kan, Ya. carilah ilmu di dada. Betul? Ilmu di kepala macam kamu pergi belajar universiti, betul? Masuk sini, betul? Di sini kosong. Korang sihir tembus. Ini sebagai anak contoh. Ya. Tapi saya solat 5 waktu tak tinggal, saya zikir. Maaf juga Ustaz Kazim pernah. Dia sini mengaku dalam YouTube dah 12 kali kena sihir, betul? Tafiz. Kamu tapis. Entah tak? Jadi kena ada ilmu di dada, bukan di kepala. Lain tu kamu fikir terserah lah. Jalan rasa apa? Berat. Badan bisa-bisa. Kepala macam miong. Kan? Saya dapat rasa lah apa yang agak rasa ni. Saya tak rawat lagi ni, saya tengok je ni. Sini perit, batuk kan. Macam mana bunyi batuk? Kum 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 macam tu kan. Kan? Okey, lepas rawatan tinggal mana tadi? Dekat tinggal Jasin. Gemas dia. Gemas. Gemas tak jauh kan. Misal kata lepas rawatan ni nak belajar, sama ada jarak jauh, ijazah boleh, nak datang pun boleh, terpulang lah. Cuma datang ni live, kita ajar cara buang jarak dekat, jarak jauh, nak pagar diri, nak pagar rumah, nak scan, nak tahu apa-apa. Kalau pakai jarak jauh, kita cuma ijazah hantar WhatsApp, link ke Telegram, tengok dalam video lah. Telegram saya tu ada nota ilmu, baca situ. Kena pula Mak cakap, contohlah, tak tahu IT, tak buka Telegram. Lepas tu telefon sini, tak ada pun Telegram apa-apa. Sedangkan link WhatsApp kan tulisan biru tu kan tekan jadi link. Kadang-kadang orang bunga-bunga kan tak tahu. Lepas tu salahkan kita, dah berapa tahun tak dapat pun. Datang sini tunjuk. Kita pun tekan link. Beribu tak pernah baca pun. Contoh. Tapi kalau akak faham senang. Ya, kalau dia kerja, alasan banyak je ni. Anak saya kerja, takkan tak boleh balik. Tapi kalau kena yang dah kahwin pula, tak balik sini. Nak tunggu, saya duduk seorang, tak ada. Laki pun tak tahu nak buka WhatsApp, tu kata kita nak balas. Macam mana kak? Kalau tengah gemar, datang pun pakai anak hantar, betul? Sendiri pun tak nak drive, sakit. Pijak pedal tak boleh, tak rasa ke? Dah duduk seorang, tak ada. Duduk seorang-seorang. Apa kak? Duduk seorang. Mbak, saya baik ada anak ambil cuti Tak, saya pun kerja sendiri. Kerja apa? Saya buka perniagaan kedai sendiri. Kedai apa? Kedai untuk baju-baju ibu, aksesori dia, budak. Boleh link tu lah, sama lah. Akak ni buat baju juga, ibu-ibu. Dia supply hospital. Okey lah. Ibu-ibu hospital nak baju ke? Kau tukar phone number, business link. Akak ni dah bisnes lama dah. Banyak dah sebelah selatan ni hospital pun dia supply. Boleh lah kalau nak tahu ada ibu-ibu je pakai nak ke. Akak pun kebetulan nak pakai tukang jahit kan. Ni link lah. Mesti dia ada jahit kan, ada pekerja dia. Ibarat rezeki kongsi lah. Betul kak Nanti tukar-tukar nombor. Akak bagi nombor telefon. Nanti siapa akak punya anak dah habis balik terus kan lupa nak bagi. Saya dah ambil nombor telefon akak ni. Bagi akak ni. Tukar-tukar phone dekat handphone bagi dia. Kat sana, dekat alam. Akak baru kejap pergi jalan belakang tu, bagi nombor telefon, tukar-tukar kad ke apa benda lah. Jadi saya bagikan jodoh rezeki ni. Alhamdulillah. Saya lebih lah. Akak nak tunggu anak buat rawatan ke nak rawat terus? Tak boleh cakap? Okey, tak apa. Tak ada. Okey. Akak masuk YouTube tahu kan Akak nak minum depan YouTube ke nak pusing muka minum air? Ini Boleh? Buka minum lah. Syahadah, bismillah, niat nak sembuh. InsyaAllah. Cina air tu dah kontak balik belum? Payah atau teluk emas tu? Follow up dengan dia. Dia tengok dia ada balas lagi ke tidak? Follow up. Kan air habis tak ada stok lagi. Nak hujung tahun dah ni.
Akak dah ambil telefon dia. Akak dah ambil telefon akak ni. Tak, awak ambil kad akak juga, nombor akak. Saya tak bawa, saya nak kat Johor. Tak bagi nombor telefon. Boleh. Save nombor dalam handphone akak. Phone akak. Ni ambil pen kat sini kertas. Ambil nombor telefon akak ni. Engkau tunggu akak ni balas. Kan dia tak balas-balas, dia hilang kad kau sampai besok-besok pun tak jumpa. Dan jangan tanya saya lagi tak kenal akak ni. Baru kenal kat sini. Pusat rawatan. Kau bisnes besar-besar tak bawa kad kak Jangan bawa. Ha. Jangan bawa. Kalau kat sini kan dah boleh kasih saya satu, saya nak tempah baju ke kan, apa kan. Kadang-kadang saya pergi macam China pun saya memang saya di belakang, orang lain di depan. Itulah. Pergi China bila kak? Nak ikut? Lama tak pergi tahun ni. Tengoklah insya-Allah. Saya nak pergi tempat-tempat yang macam barang-barang rumah. Lampu-lampu, kursi meja. Dia dekat yang tu. Guangdong. Dia cakapkan kat Guangdong dengan baik Beijing. Akak pergi mana? Saya naik atas sampai ke tempat yang Xinjiang, tempat yang ada sikit yang sari kecil tu. Orang tu macam orang yang muka macam Apa kan ni, Mongol. Bagi ambil telefon akak ni. Negara China kita pergi. Akak ni boleh cakap Mandarin? saya tak boleh tapi pekerja. Dia dengan orang Malaysia, orang Muar, tapi dia memang Chinese tapi dia dah jadi macam interpreter lah. Ya, dia macam Okey, ambil telefon akak ni. Nak pergi China. Dia suka jalan-jalan kak. Ambil telefon akak tu. Kak Azhar. Tapi kalau jadi anak murid dah boleh buat interaksi hari-hari kak Tak mahu. Saya memang nak pergi China. Cuma pergi sana ayam mitik berbual, masalah. Ya, tapi dia kena cari orang yang betul-betul Macam akak tadi contoh akak nak pergi, ada anak murid yang daripada apa nak murid kat pekerja muar tadi kan. Dia boleh interaksi, lagi senang. Kan? kadang-kadang macam kata kita nak barang, kita hantar dulu barang kita, dia akan buat Sampel lah. Sampel hantar Malaysia, kita setuju. Lepas tu kita dapat posting, kita banding kilang-kilang lain, tapi dia ni yang termurah. Tapi tengok balik yang termurah tu kadang-kadang kualiti dia tak bagus. Okey, macam saya pula bukan buat buatan, saya nak beli barang sana bawa sini. Contohlah akak tak pergi, pinjamlah pekerja akak tu kan. Tok guru nak pinjam anak murid takkan tak boleh, pekerja kan, saya bayar gaji tambang dia kan. Dia boleh bercakap ke sana. Kan. Kita ni ayam itik tercengang, lopor kan, tak apa. Pergi pun buang masa. Ya, kadang-kadang macam, tapi sekarang ni China dia tak boleh terbuka sebab COVID masih buat penegasan. Tak apa, kita tunggu tahun depan lah. Sebab kat sana dia buat aktif kan COVID dia. Jangan dulu lagi. Sebab macam kakak punya, macam kilang yang dia buat kain kakak tu dia jadi bos Kak Zah macam kita orang tutup berapa bulan sebab sana sekarang dia back order lah terlalu banyak. Dia back order tu daripada lepas sampai tahun ni terlalu banyak. Jadi macam kita memang klien yang betul-betul. Yelah, klien tetap lah. Tapi kena ikut jugalah dia punya apa package order tu. Cuma kita akan cakap I pay extra for you. Dia boleh tak keluarkan masa dulu. Itu walaupun dia kata setuju tapi dia akan bagi tarikh yang dia lah. Dia dah sebab kita buat baju ni macam dekat baju hospital sebab kita ada kualiti yang baju dia buat kan yang per hospital kan body sampai 360 kali. Jadi kain benang dia lain sebenarnya. Macam baju kita biasa ni lebih kurang 50-50. Kat sana saya mungkin guna kotor 80-20, polyester 25. Jadi dia kena special weaving. Special made lah. Dia jahit. Benang ni pun special benang. Baru tahu pasal ni. Sebab dia tak tahu ketika sama je kan. Lepas tu bila basuh kan kat hospital kalau dia maintain saja. Tak lusuh lah. Untuk sebab kita guna teknik mula-mula kita bukan teknik kita celup ni, kita guna teknik celup dari benang. Benang tu dia celup. Baru dah jadilah terus. Selalu orang dah jadi baju baru celup kan. Nanti link lah, jodoh, rezeki kan. Kolaborasi lah. Kalau akak ni lupa cakap kenalkan terbaik adab, tahu lah tu kan. Okay, kita berikan rawatan akak ni, mak ni kesian dia, so batuk je. Okey kak, tak lutut. Macam biasa lah, macam pengantin kak ya. Zikir dalam hati, Allah, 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 Allah La ilaha illallah, Muhammad. Bismillah.
Sheila. Sheila. Zikir kat lawan Allah, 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 Allah. Sheila. Kau nak muntah-muntah kak Ada bukan? Sheila. Sheila. Pergi belakang kak Sheila. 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 Tengok sikit. Sheila. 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 Rasa apa tekak? Tekak rasa apa? Dia boleh telan saja. Dia boleh telan. Mana air ibu ni? Okey, minum lagi tak? Okey, telan. Alhamdulillah. Adik belajar. Kalau tak belajar, kita pun tak dipaksa lah. Okey. Tadi semput kan? Cuba tarik nafas. Lega tak? Selalu kena batuk-batuk, ambil pumpnya oksigen. Mak selalu dia kalau Dia pakai oksigen lah, tahu. Ni sekarang ni akan ambil nafas. Lega ke? Lega. Belajar. Tak kena lagi, insya-Allah. Lagi apa masalah? Cakap je. Okey, dia tak bercakap. Okey, selalu action. Kau cakap dengan dia macam ni, mak kalau keluar pada rumah, dia elok, dia sihat. Bila dia balik rumah tu, dia sakit balik. Dia batuk tak berhenti, dia tak boleh tidur. Kadang ada lipan tiba-tiba kat sebelah dia. Kaki dia rasa macam kena cocok. Lagi, kaki kena cocok, lipan kat sebelah katil. Lagi. Dia lipan kat mana dia pergi, kat situ lah Dia dia. buka resit dia belum? Lepas tu, kalau dia balik, kadang malam,
Dia kata macam ada Benda ikut. ada benda tu, ada yang memerhati. Yang baru-baru ni abang baru balik, abang jumpa saya baru balik. Dia kata dia tidur lambat. Dia kata macam ada orang parti je dia. Daripada dia masuk sampai dah sekarang ni dia kata. Ada bau rokok tak? Ada kan? Ada. Tu bomba tu datang. Dia perhatikan, bisa rokok. Rokok tu baru rasa macam rokok keras je lah. Dia panggil kretek lah. Itu daripada Indonesia. Betul tak Terima kasih. Betul. Belajar. Belajar ke dinding. InsyaAllah. Bomba tu agak bau je kan. Mampus tergolek. Ya, masalahnya cakap menantu tu. Mak kata yang ni menantu. Saya punya kakak, suami dia. Okey. Saya tanya akak. Akak kesian dia ke? Akak kesian diri akak? Akak nak tergolek ke? Nak dia tergolek? Menantu jadi hantu nak buat apa? Saya tanya akak sekarang. Awak sebagai anak kan? Sayang menantu ke sayang ibu? Saya ibu. Habis? Bantai lah. Puli apa? Menantu dah buat ibu mentua macam gini. Menantu apa? Tu hantu. Sayang dia lagi. Habis? Bantai. Balon tibai dia. Cuang ngajak. Menantu. Itu hantu kak. Kalau dia baik, menantu yang baik, dia tak buat akak sebagai mak mentua. Betul. Akak sayang menantu. Apa barang bro. Fikirlah sendiri. Akak sebagai anak, fikir sendiri. Ya. Okey kan? Nanti besok datang lagi. Cerita dia sama, saya marah akak lagi. Tak nak belajar degil. Mak cakap walaupun bunyi gemas tak jauh, masa anak terbuang. Cuba tak sendiri. Tak darat. Takkan bawa. Dia dengan seorang, menyampah aku dengar. Belajar. Akak saya menantu, betul. Tapi kalau menantu buat akak je gini, tak sayang mak mentua dia, nak buat apa? Anak kau dengar apa anak marah. Betul dek? Assalamualaikum. Okey, Assalamualaikum. Selamat semua, masih sampai kat ya. Dah jumpa lagi minggu depan. Jangan lupa. Adik, Nak buat cakap okey. kan bagi dia. Ini nasihat kalau ada anak belajar kita ambil. Pernah ni kat YouTube saya tak ya? 7 beranak tu belajar. Berdinding. Tak ada berdinding, tumbang. Ibarat rumah tak ada tiang. Tiang seri orang tutup dulu kan. Ketua kapal mesti nak ada teraju. Lancang kuning, layar malam. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak faham sekarang? Aku cakap lah. Cakap. Apa lagi nak cakap? Mak cakap kata baru ni ada jumpa botol. Ada botol Minyak wangi. Macam minyak atar gitu lah. Dia bukan macam tu lah. Dalam tu ada kain. Dia kata ada jumpa 3 botol. 2 botol kain tu warna hitam. Satu tu warna kuning. Itu dia buat kamu lemas. Dia tak semangat akak dalam tu supaya akak lemas. Bila akak ada ilmu, akak boleh pecahkan. Bukan ambil botol tu pecahkan. Pakai ilmu Allah saja, hancurkan botol tu. Lepas tu mak minta lah dengan tabib, dia minta ambil balik, so pulangkan balik barang-barang dia semua. Saya boleh pulang balik. Tak ada ilmu, hantar balik tak? Sebab tu kena ada ilmu. Akak ijazah hari ni, akak dah ada ilmu. Balik, akak boleh bersihkan rumah akak. Kita akan ajar lah. Jarak dekat, jarak jauh. Akak boleh kosongkan ilmu dia hari-hari. Mana bagus? Ataupun akak asyik datang sini, tabib tolong bayar. Masa anak-anak ni, perjalanan akak bunyi gemas dekat pun dekat 1 jam lebih. Betul tak? Ada 1 jam lebih. Bunyi dekat je gemas. Masa kerja tak sebaik kerja sendiri. Kedai harian tak pun. Alamak, belajar je lah mak, senang. Mak kau degil, batu besar atas kepala duduk. Belajar pun saya tak paksa. Cuma saya di sini sebagai perawat, saya lebih suka pesakit-pesakit yang datang belajar ilmu ni, ataupun bukan pesakit, belajar ilmu sebagai pendinding. Misal kata keluarga sendiri kena, adik-beradik sendiri kena, kita boleh bantu jiran, kita boleh bantu masyarakat. Sihir dah berluasa daripada zaman Firaun, betul? Ya. Sihir dah berluasa dari zaman Rasulullah, betul?
Sampai ke hari ini ada akta tak Malaysia? Sihir adalah satu pembunuhan jenayah. Tak ada. Contohlah kalau saya ilmu hitam, saya sihir kat depan polis sana ya. Saya sihir tu mati. Polis tak ada buat apa pun. Akta tak ada. Tapi kalau kita sebagai negara Islam, kalau kita ikut dalam Al-Quran, sihir zaman Firaun dah ada, zaman Rasulullah dah ada, kan boleh buat akta. Cuma akta ni jangan dipindah kepada mahkamah sivil. Sebab apa? Ini antara agama, tak ada kena dengan sivil. Tapi masalah ini tak ada lagi. Jadi menderita kamu semua tak ada ilmu. Jadi bila kita ada ilmu, kita bilang sihir tak? Dah. Bila kita bagi dia balik, dia sakit macam akak, baru dia kenal buku dengan ruas. Di atas langit ada langit. Cakap tadi kan. Minggu depan lagi nak belajar lagi. Berapa belas tahun? 13 tahun dengan sihir. Cakap lah lebih kurang geng lah geng. Ya. Belajar. Sebab dulu mak dia buat kanak-kanak tu. Mak dia sakit, anak dia pula ambil anak dia. Ya. Lepas tu anak pula nanti cucu dia pula. Betul. Akak main bila akak je gitu ya, sakit. Belajar akak. Terpulang dah akak lah. InsyaAllah. Tak nak belajar sudah. Aku nak belajar datang sini. Sebagusnya datang sini. Pertama, kalau kita jarak jauh, akak tak dapat baca live. Okey, cara macam ni. Akak siapa nak ajar? Ke sini kita belajar live, faham? Kalau anak tengok, akak boleh. Contoh, kalau akak belajar sekali lagi bagus. Pasal apa? Belajar mak kat rumah. Jadi kamu pun bisa ada berdinding. Walaupun kamu kerja sendiri, tengok akak tu. Sampai barang hospital belasan tahun kan. Kena sihir. Nampak? Kau jangan ingat, aku tak apa nak sihir saya, tapi kau tahu sihir kau nanti bila? Tu anak dia sebelum tadi kan. Sama cakap, batuk tak berhenti berapa tahun dah. Perawatan, hilang batuk dia. Cakap tadi lah, sama lah. Susah ke rawatan ni? Senang je. Ada baca-baca ke? Tak ada kan? Ada umur, ada rezeki, ada jodoh, kita jumpa, belajar. Tengok kat kamu. Bila kamu bisnes ingat orang tak patut merah. Betul? Sama kat tadi. Saya recommendkan lah pasal apa? Line lebih kurang sama kan? Maka dia bagi awak projek, alhamdulillah. Habis lain orang tengok tak jelas. Ini kan usaha sendiri, betul? Rezeki masing-masing. Kena ada ilmu. Tak ada ilmu, sakit sama kamu. Tapi saya pun dulu sakit. Baca awak dah biar pada dinding. Belajar ilmu, kan? Dah tag team, dua orang ajar. Okey, apa nak pesan di luar sana? Jangan ada masalah cakap ni. Lepas tu besar tak kepala, anak cakap pula. Akak lah cakap. Tak cakap, suara. Dia ibarat masih luka dalam ni, pedih. Kan? Pedih kan, luka. Belikan madu, kita ada madu RM55. Dah habis tak? Habis? Dah habis dah. Kita dah order tak sampai lagi. Madu kuat. Beli madu, jangan ori lah, jangan yang palsu ke. Minum. Herba ada beli saya kan? Syahdah, bismillah dah mati. Nak minum air herba tu, ya Allah Tuhanku. Ini saya ajar baca air dia. Dengan izinmu, hancurkan segala sihir, benda-benda zalim, semak-semak zalim, roh-roh zalim. Supaya musuh-musuh tengok aku suka. Dengan izinmu ya Allah, kun fayakun. Boleh ingat? Ingat tak? Mak kau memang tak boleh ingat. Confirm ya. Cuba lah. Handphone off kan? Okay, on sekarang? Tak, luar. Kat luar. Nak rakam ataupun tengok YouTube saya ada ajar orang dalam Saya YouTube. cuma selalu tengok YouTube. Saya ada ajar orang buat cerai buat air tu je. So minum. Okey, mak tak cakap awak pesan, aku nak pesan netizen luar sana. Mak kau dah jadi clue lidah berkata-kata. Mak nak cakap apa, orang cakapkan. Mak nak cakap apa, orang cakapkan. Bila mak cakap apa, orang cakapkan. Anak cakap. Cakap kalau orang translate kan. Ya. Alhamdulillah.
nak sampaikan ke orang. Ya itulah sampaikan tu mak yang cakap tadi tu, sampaikan. Saya datang ke sini. Datuk ni ambil kan Abang alhamdulillah sikit. Kat dia. Cakap tu pun. Mak juga. Dah cepat. Beri salam. Bagi salam dulu, sampaikanlah apa mak kamu punya hajat tadi. Ambil ni kena ada rumah kamu. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum datang sini, mak selalu batuk-batuk. Kaki sakit, nak berjalan pun susah. Selepas dapat rawatan daripada tabib, alhamdulillah, mak pun batuk pun dah tak ada lagi, tak dengar ni. Cakap ni lah, tak dengar lagi. Alhamdulillah. Jalan, insya-Allah. Nak cuba jalan? Mak nak cuba jalan. Sakit lagi tak kaki mak? Jangan bawa handbag, ya tinggal lah. Belum nak balik lagi. Suruh jalan test saja. Sikit lagi. Ringan. Ya. Ringan. Alhamdulillah. Duduk. Belum habis cakap lagi dalam YouTube ni. Jalan pun dah laju sikit nampak. Jadi siapa-siapa yang di luar sana yang memerlukan rawatan, yang ada masalah luar dalam, bolehlah jumpa, datang ke sini Kat mana ni, Dek? di Masjid Tanah Melaka. Melaka, berdekatan dengan hospital. Klinik Masjid Tanah. Klinik Masjid Tanah. Ha. Dah. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada netizen di luar sana, sama ada kamu ada sakit medis, non medis, sihir, apa-apalah, ya. Setiap penyakit ada penawar, melainkan mati. Usaha kita cuba sabar yakin doa tawakal. 70% sakit manusia adalah gangguan syaitan. Jangan lupa, penyihir-penyihir di luar sana dan juga penjuru-penjuru sihir, taubatlah kamu sebelum kamu ditaubatkan. Kalau kamu tak takut Allah, kamu akan tunggu azab api neraka. Macam mana api neraka itu, ya. Nasihat saya kepada netizen-netizen yang tahu di mana adanya penyihir-penyihir di dalam Malaysia ini, hubungi saya 0192169911. Ya, bagi saya nombor telefon penyihir itu, tempat tinggal dia, saya akan datang cari mereka. Ya, ingat di dalam Malaysia tidak ada akta yang mengatakan sihir adalah satu pembunuhan. Ya, kepada penyihir, tunggu kedatangan saya menghadapi kamu. Jika kamu tidak mau taubat, itu hak kamu. Tetapi jika kamu ingin menentang saya, kita akan jumpa, sama ada alam gaib, alam nyata, ataupun pakai kudrat. Okey, jangan lupa zikir dalam hati, bukan di mulut. Di mulut terjasad, di hati untuk roh. Kuatkan roh, kuatkan jasad. Jangan lupa serahkan Al-Fatihah kepada bapa kita yang masih hidup entah meninggal dunia. Jangan lupa selawat atas salam. Jangan lupa like, share, subscribe, tekan lonceng, tuning. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun fayakun.